Di zaman Nabi sallallahu alaihi wa ala wasallam, Nabi kita pernah menyebutkan kepada para ashabah pada akhir bulan Syaban yang disebutkan oleh para ulama, perbicaraan Nabi tersebut dinamakan para ulama dengan khutbah Ramadan. Kita biasa dengar khutbah Hajjatul Wida. Khutbah yang disampaikan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wa ala wasallam bila mana Nabi melakukan haji di Padang Arafah yang di situ yang dengar khutbah tersebut lebih daripada 10 ribu orang para as-sohabah yang Nabi sampaikan khutbah tersebut di Padang Arafah dengan Nabi berdiri di Jabal Rahmah tanpa ada tanpa ada mikrofon yang kita pegang sekarang ni pun tapi suara Rasulullah SAW boleh didengari sampai orang yang paling belakang sekali boleh didengari bahagian daripada kelebihan yang Allah berikan kepada Nabi ketika berlaku khutbah Arafah tersebut Begitu juga para ulama kita menamakan satu lagi pesanan Nabi kita sallallahu alaihi wa wasahbi wasallam dengan disebutkan khutbah Ramadan. Khutbah ini Nabi pesan kepada para as-sahabah bila mana sampai 30 Syaban, akhir bulan Syaban, Nabi kita kumpulkan semua para as-sahabah, Nabi kita berikan beberapa pesanan seperti mana majlis kita yang malam ini majlis yang kita ada kita berkumpul malam ini bahagian daripada apa untuk kita nak pesan-pesan saling mendapat manfaat saling berkongsikan manfaat yang walaupun kita bicarakan bahas sebahagian besar daripada kita pun dah biasa dengar setiap kali datang bulan Ramadan itu perkara yang sama itu ayat yang sama dibacakan itu hadis yang sama dikongsikan tapi yang namanya fadzakir fa inna dzikrata faul mu'minin manusia ini perlu sentiasa kepada peringatan maka nabi kumpulkan para as-sahabah sebelum nak masuk ke bulan Ramadhan Nabi berkhutbah Nabi berikan pesanan kepada para sahabah Nabi beritahu Ya ayuhan nas Wahai sekalian manusia Qad azallakum syahrun azim Telah datang ataupun akan masuk kepada kamu Syahrun azim Bulan yang sangat agung Fihi laylatun khairun min alfi syahr Pada bulan tersebut ada bu, ada hari ataupun ada malam yang lebih baik daripada seribu bulan wa man barang siapa yang mendekatkan diri kepada Allah dengan berpuasa pada pada bulan tersebut barang siapa yang mendekatkan diri kepada Allah dengan mendirikan pada malam-malam bulan tersebut maka akan dapat pengampunan Allah Subhanahu wa taala dan juga nabi pesankan kepada para ashabah dan Ramadan ini wa huwa sabri was sabru al jannah. bulan ini adalah bulan kesabaran dan kesabaran balasannya adalah syurga Nabi beritahu kepada para as-sohabah Wahai para as-sohabah Bulan Ramadhan ini adalah bulan sabar Apa makna Nabi nak bagi tahu bulan ini adalah bulan sabar? Kita kena bersabar dengan macam-macam perkara dalam bulan Ramadhan Bersabar dengan kita punya nafsu Bersabar dengan daripada tidak melakukan perkara-perkara yang haram Bersabar daripada tidak banyak melakukan perkara-perkara yang makruh, bersabar daripada tidak terlalu banyak menghabiskan masa dengan melakukan perkara-perkara yang walaupun perkara tersebut adalah perkara yang harus jadi kena bersabar dengan macam-macam perkara, kena tahan kita punya diri. Kerana makna sabar tu apa dia? Allah Ta'ala kata sabar dengan beberapa perkara Maknanya kita tahan kita punya diri Untuk lepaskan kesabaran tersebut pada satu hari nanti Iaitu bila mana? Bila kita sampai di syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala Perkara-perkara yang sebahagian yang kita sabarkan dalam dunia kita Yang kita tahan diri kita daripada tidak melakukan insya Allah balasannya nanti Allah akan gantikan lebih baik nanti di syurga Maka Nabi kita pesan kepada para as-sahabah Ramadhan ini adalah syahrul sabri Wa jaza'uhu al-jannah Dan sabar itu balasannya adalah syurga Bahkan bila mana orang-orang mukmin masuk ke dalam syurga nanti Mudah-mudahan semua daripada kita dimasukkan syurga uh, Tanpa hisab, tanpa perhitungan Bila mana orang-orang mukmin masuk ke dalam syurga Para malaikat akan memanggil sebahagian daripada mereka Dengan bagi tahu para malaikat akan menyeru Salamun alaikum bima sabartum Salam sejahtera ke atas kamu Di atas apa yang telah kamu sabar selama ini Maka ini bahagian daripada apa yang Nabi sebutkan dalam khutbah tersebut Yang ini Ramadhan adalah syahrul sabri Begitu juga Nabi kita s.a.w. menyebutkan kepada para as-sahabah Di dalam khutbah yang panjang yang diriwayatkan oleh Al-Imam Ibn Khuzaimah Di dalam kitabnya Sahih Ibn Khuzaimah Dua, hari lepas dalam perjalanan saya nak datang ke Pulau Pinang Ada berlaku satu perbincangan yang agak Uh, tidak begitu sehat di dalam WhatsApp dan sebagainya yang bila mana ada satu golongan yang mereka cuba mempersoalkan beberapa hadis yang kita pun dah biasa dengar beberapa amalan-amalan yang telah pun kita biasa amalkan di dalam bulan Ramadan antaranya adalah hadis yang saya sebutkan di malam ini saya takut kalau lepas-lepas ni Tuan-tuan keluar kalau terdengar bahawa Oh ini adalah hadis yang tak betul Maka saya nak jelaskan apa sebenarnya yang diberlaku di dalam perbincangan hadis tersebut Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imam Ibn Khuzaimah Di dalam kitabnya dipanggil Sahih Ibn Khuzaimah Yang namanya hadis Kita kena faham secara ringkas Biasa kita tahu apa itu hadis sahih Apa itu hadis daif Hadis daif itu bukan hadis maudhu. Sekarang ni ada satu kelompok Satu golongan Kalau dulu ada satu kelompok Dinamakan sebagai golongan anti hadis sekarang ni ada satu kelompok golongan anti hadis daif pantang dengar hadis daif tuan-tuan dirahmati oleh Allah kalau agama ini bergantung dengan hadis sahih maka kita kena berapa jumlah hadis yang ada dalam sahih Bukhari lebih kurang 7000 lebih hadis 6000 lebih hadis yang ada dalam sahih Bukhari lebih kurang 10000 hadis yang ada dalam sahih Muslim adakah ianya cukup untuk menyelesaikan semua masalah umat yang angkat sampai ke akhir zaman nanti sebab itu para ulama hadis kita bincang Yang namanya hadis sahih ada tujuh peringkat Pertama hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim Yang kedua hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari sahaja Yang ketiga hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim sahaja Yang keempat hadis yang diriwayatkan mengikut syarat Imam Bukhari Tapi tak ada dalam sahih Bukhari yang kelima hadis yang mengikut syarat Imam Muslim tapi tak ada dalam Sahih Muslim. Yang keenam hadis yang tidak mengikut kepada syarat Imam Bukhari dan Muslim. Yang ketujuh yang terakhir hadis yang mengikuti kepada syarat Sahih yang diletakkan oleh para ulama-ulama hadis yang lain seperti Ali Imam Ibnu Khuzaimah Beliau ada letakkan beberapa syarat-syarat hadis sahih dan beliau kumpulkan kitabnya dinamakan sebagai Sahih Ibnu Khuzaimah. Di dalam kitab tersebut disebutkan hadis yang saya bacakan panjang hadis tersebut menyebutkan Nabi kita ber berpesan kepada para as-sahabah dengan beberapa pesanan untuk mengingatkan kepada para as-sahabah tentang kedatangan bulan Ramadan. Maka dalam hadis tersebut Nabi kita berfirman menyebutkan menyebutkan kepada para as-sahabah di dalam bulan Ramadan fastakthiru fihi arba'a khisal di dalam bulan Ramadan kamu banyakkan untuk minta kepada Allah empat perkara ingat empat perkara yang nabi sebutkan kepada para ashabah jangan sampai kamu tertinggal daripada mohon kepada Allah empat perkara khaslatani dua perkara yang nabi kita sebutkan khaslatani turdawna bihima rabbukuma Dua perkara yang akan mendapatkan redha daripada Tuhan kamu wa khaslatani dan dua perkara lain yang kamu mesti kena minta kepada Allah. Amma khaslatani turdauna biha rabbukum. Adapun dua perkara yang bila mana kamu minta kamu akan mendapat keredhaan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu Nabi bagi tahu asyhadatu alla ilaha illallah mengucapkan syahadah la ilaha illallah yang kedua wa tastaghfirunahu beristighfar minta ampun kepada Allah yang ketiga nabi bagi tahu minta kepada Allah dalam bulan Ramadan untuk memberikan kamu syurga yang keempat minta kepada Allah dalam bulan Ramadan untuk kamu dibebaskan daripada api neraka Maka ini empat perkara Nabi bagi tahu kepada para sahabat jangan tinggal daripada minta empat perkara minta betul-betul kepada Allah walaupun keempat-empat perkara tersebut kita boleh minta anytime kita boleh diberikan oleh Allah bila-bila masa. Jadi sebagian juga orang tanya dia bagi tahu ini fadilat fadilat Ramadan ya Ramadan tu 10 malam pertama sekian 10 malam ketengahan sekian 10 malam terakhir sekian fadilat fadilat ni sebenarnya tak betul. Sebab apa? Sebab Ramadhan ni Allah Ta'ala kan dah bagi tahu Ramadhan semuanya akan diampunkan dosa Hari-hari setiap hari dalam bulan Ramadhan Boleh saja Allah ampunkan dosa Bahkan kita tak payah tunggu bulan Ramadhan Anytime Allah boleh kabulkan Allah boleh terima kita punya taubat Kita punya istighfar Bukankah Nabi sebutkan dalam hadis Man ka man qama Ramadhan imanan wahtisaban Gufira lahu ma min zambi Barang siapa yang mendirikan Ramadhan dengan betul-betul uh, iman yang sangat kuat berpuasa berqiyamul lail maka Allah akan ampunkan dosanya maka sebagian orang katakan ha tu hadis tu kan nabi bagi tahu Ramadan semuanya terbuka untuk mengampunkan dosa tapi kenapa daripada mana datangnya kenapa kamu nak berpegang kepada hadis yang mengatakan Ramadan awwaluhu rahma Ramadan 10 malam pertama itu rahmat sedangkan Ramadan sepenuhnya adalah rahmat Ramadan awsatuhu maghfirah 10 malam pertengahan adalah pengampunan daripada Allah sedangkan pintu taubat Allah terbuka setiap malam Ramadan akhiruhu itu kun minan nar 10 malam terakhir pembebasan daripada api neraka sedangkan Allah taala juga mampu untuk membebaskan api neraka kamu boleh minta kepada Allah setiap malam untuk dapat pembebasan daripada api neraka Allah kenapa nak dikhaskan untuk berpegang dengan hadis-hadis yang daif yang ada dalam bulan Ramadan tuan-tuan dirahmati oleh Allah kita kalau pergi shopping di mana-mana pasar raya ada satu-satu masa tertentu dia akan buat sale. Kenapa dibuat sale? Contoh nak masuk musim perayaan maka akan dibuat sale, big sale. Kita pun pergi big sale tersebut, barang yang sama kita boleh beli masa big sale tersebut, barang sama juga kita boleh beli nanti lepas daripada tarikh tersebut. Cuma bezanya bila mana beli tarikh tersebut mungkin akan dapat offer lah. Kalau beli luar daripada tarikh tersebut barang itu juga dapat tapi dengan harga yang berbeza mungkin hakaza begitu keadaan apa yang nabi sebutkan yang namanya rahmat yang namanya pengampunan daripada Allah yang namanya minta Allah syurga minta jauhkan daripada api neraka pun bila-bila kita boleh minta kepada Allah tapi kenapa nabi khususkan dalam bulan Ramadan kerana ini masa adalah masa offer daripada Allah Allah berikan kita big sale offer untuk dapatkan perkara-perkara tersebut. Maka Nabi kita pesan jangan tinggalkan minta kepada Allah empat perkara. Pertama Nabi bagi tahu antashhada Allah ilaha illallah wa tastaufirunahu. Mengucap asyhadu allah ilaha illallah. Sebab tu kita sekarang bila mana kita solat tarawih, kita setelah daripada setiap dua rakaat tarawih sebahagian tempat ataupun setelah daripada salat tarawih ataupun setiap malam bulan Ramadan kita akan dibacakan zikir kita akan baca ramai-ramai asyhadu -ramai. alla ilaha illallah wa astaghfirullah as'alukal jannah wa a'udzubika minan nar Tiga kali kita akan baca. Ashhadu alla ilaha illallah. Astaghfirullah. As'alukal jannah. Wa a'udhu bika minan nar ini adalah apa yang Nabi kita pesankan kepada para ashabah Jangan pernah bosan minta kepada Allah Jangan pernah bosan untuk mengucap La ilaha illallah Di antara banyak-banyak zikir Di antara banyak-banyak zikir kita ada tahmin Alhamdulillah Takbir Allahu Akbar uh, Apa lagi Ustaz? Tahmid, takbir, ta tasbih, subhanallah Tahlil, la ilaha illallah macam-macam zikir yang kita ada Tapi kita cuba perhatikan Macam-macam zikir Bukankah Allah bagi tahu dalam Al-Quran Dalam hadis pun Nabi sebutkan Afdal fa'alamu Afdal zikir annahu La ilaha illallah Sebaik-baik zikir adalah La ilaha illallah Tuan-tuan dirahmati oleh Allah Bila mana kita ucap La ilaha illallah Betapa Allah subhanahu wa ta'ala Maha penyayang Allah kepada kita Allah jadikan zikir yang paling utama Yang membawa kalimah syahad Allah Taala jadikan ia zikir yang paling senang untuk kita ucap. Cuba kita ucap subhanallah. Ketika kita ucap subhanallah, bibir kita kena gerak. Cuba kita ucap Allahu akbar, kita punya bibir juga kena gerak. Bila kita ucap laa uh, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, bibir kita juga kena gerak. Tapi bila mana kita ucap la ilaha illallah, Ternyata ucapan la ilaha illallah Tak payah gerak kita punya bibir Lidah sudah memadai Cuba tuan-tuan ucap sekarang Subhanallah Cuba ucap subhanallah Tak payah gerakkan bibir Jangan gerakkan bibir Boleh? Tak boleh Cuba ucap la ilaha illallah Tanpa gerakkan bibir La ilaha illallah Tak payah gerakkan bibir pun boleh ucap Sebab apa Allah jadikan kalimat tauhid itu sangat mudah untuk ucap sebab Allah Taala nak mempermudahkan semua orang-orang Islam mati dengan mengucapkan kalimah syahadah. Sebab orang yang berada dalam sakaratul maut, mereka susah untuk kalau kalau sebahagiannya susah untuk mengucap, bibir tu susah nak gerak. Maka Allah Taala jadikan ucapan la ilaha illallah tak payah gerak bibir pun tak apa, cukup dengan menggerakkan lidah. Sebab orang kalau berada dalam sakaratul maut pun dia punya lidah dia masih lagi boleh gerak maka Allah Ta'ala nak mempermudahkan seseorang mati dengan mengucapkan La ilaha illallah hadirin darah mati oleh Allah ini satu perkara yang sentiasa kita minta kepada Allah supaya diberikan husnul khatimah mati dengan mengucapkan La ilaha illallah kita tak tahu bagaimana kita punya pengakhiran hidup kita tak tahu bagaimana kita punya ujian nanti bila mana berada di sakaratul al alimam Ahmad ibn Hanbal pengasas kepada madhab Hanbali Beliau ketika berada dalam sakaratul maut anaknya kepada Al Imam Ahmad Ibn Hanbal duduk di sebelah untuk ingatkan kepada Imam Ahmad supaya ucap la ilaha illallah wahai ayah ucap la ilaha illallah wahai ayah ucap la ilaha illallah siapa yang suruh anak kepada Imam Ahmad Ibn Hanbal suruh kepada Imam Ahmad Ibn Hanbal ternyata ketika tu Al Imam Ahmad bagi tahu la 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 tidak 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 Maka anaknya pun dah risau Ini aku punya ayah seorang imam mujtahid Yang hafalan hadisnya pun Satu juta hadis Dalam hatinya kata Ibn Khaldun Dalam, Muqadima, dalam kitab mukaddimah Ibn Khaldun Al-imam Ahmad Ibn Hanbal Satu juta hadis dalam dia punya hati Takkan mati tak boleh ucap La ilaha illallah Anaknya pun dah risau Subhanallah wal'iyazubillah Astaghfirullah Apa dah jadi kepada aku punya ayah Tak boleh ucap La ilaha illallah Disuruh ucap La ilaha illallah Imam Ahmad kata La, la, la anaknya pun dah risau lepas beberapa ketika ayahnya pegang anaknya bagi tahu wahai anak aku tadi ucap la la tidak tidak tu bukan menidakkan kamu punya talqin la ilaha illallah tapi iblis datang berdiri dekat aku punya kaki bagi tahu ana rabbuka ana rabbuka Aku engkau punya Tuhan wahai Ahmad, aku engkau punya Tuhan ketika nak ucap la ilaha illallah, iblis datang berdiri depan kaki Imam Ahmad Ibnu Hanbal bagi tahu aku ni engkau punya Tuhan, maka aku menidakkan kepada apa yang dikatakan oleh iblis. Ini ujian yang diberikan kepada Imam Ahmad Ibnu Hanbal orang saleh, auliaillah subhanahu wa ta'ala, uh, Imam mujtahid orang yang hidup pada kurun-kurun yang diberkati oleh Allah iblis datang untuk merosakkan dia punya kalimah syahadah la ilaha illallah bagaimana dengan kesudahan kita orang fakir miskin yang tak sama dengan debu di bawah tapak kaki Imam Ahmad Ibnu Hanbal pun macam mana agak-agak ujian yang Allah akan berikan kepada kita ketika zakaratul maut maka nabi kita pesankan di dalam bulan Ramadan banyakkan ucap la ilaha illallah dan minta ampun kepada Allah astaghfirullah minta syurga kepada Allah as'alukal jannah minta Allah ta'ala jauhkan kita daripada api neraka wa a'udzubika minan nar maka itu zikir yang sentiasa kita baca bila mana, bila mana kita masuk di dalam bulan Ramadan